mau abu kemas. Maksudnya tadi kita nih ke mana? Tadi. Mang, pangcapkan mang. Kak biru, so kena biru. Awas. Berem. Kenapa sih mang? Mana sih mang nah? Aku nak mencet, berem. Kayak koneng itu mah pencet berem, pencet berem, woi. Kenapa lagi itu? Ayo, tanget berem dah. Koningan. Koneng mang gitu mang, pang mencetkan koneng mang. Tangesan, koneng tak. Biru mang, biru gitu. Tanges tah. Berem nges. Gua koneng. Ah, koneng dah. Sejo. Patona. Sekolah sawan. Tuat. Hus. Berem. Pak. Oh, salam. Pak. Oh, tunggu nama mencet kamu. Berem. Wes, ngajrong ting. Ngebelum, Mang. Mas, aku sih Mang lah, Mas. Kabur balik. Tang, ngesa. Burung ngesa. Emang deh. Tak, koneng sebat. Lido. Tak, kuat. Ya, biru. Tak, lima tang. Ngesu. Kuat. Merem. Tak, burung tak ngesu. Koneng. Ada hara. Esanya ngesan. Oh, tahu. Belum. Ngas. Cuma lah, kaki.